Petang hari pergi ke pekan, pulang membawa sebungkus rasa. Hidup muhibah perlu diamalkan. Di negara Malaysia berbilang bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Suria Shafiqa binti Mama Azimi merupakan ikon Nilam Sekolah Menengah Kebangsaan Paka yang akan mewakili sekolah ke peringkat tokoh Nilam. Hari ini saya akan berkongsi dengan anda tentang satu tajuk iaitu keunikan masyarakat majmuk di Malaysia dan cara mengekalkannya. Baiklah, sebelum saya menerangkan dengan lebih terperinci, kita perlu memahami apakah maksud masyarakat majmuk. Masyarakat majmuk merujuk kepada beberapa kelompok kaum atau bangsa yang tinggal dalam satu kawasan politik sebagai satu masyarakat. Tetapi, hidup di tempat yang berbeza kerana mengamalkan cara hidup, adat dan kepercayaan yang berbeza dengan kaum lain. Hal ini dapat dilihat pada negara tercinta kita sendiri iaitu Malaysia yang terkenal dengan kepelbagaian kaum seperti Melayu, Cina, India, Iban dan Melanau. Lebih hebat lagi apabila Malaysia mampu mengekalkan keharmonian walaupun hidup dalam pelbagai kaum. Hal ini kerana setiap kaum di Malaysia saling hormat menghormati antara satu sama lain. Tun Abdul Rahman pernah menukilkan kata-kata yang berbunyi, kita perlu sedar bahawa kita bebas dan merdeka dengan adanya perpaduan dalam kalangan rakyat. Hal ini kerana perpaduan amat penting untuk memajukan sesuatu negara. Oleh itu, apakah cara yang dapat kita ambil untuk mengekalkan perpaduan dalam negara? Pertama, peranan ibu bapa. Ibu bapa perlu menjadi suri teladan yang terbaik untuk anak-anak dengan cara menjalinkan hubungan baik dengan jiran tetangga. Contohnya, bertegur sapa, hormat menghormati dan berkongsi rezeki dengan jiran tetangga. Hal ini kerana ibu bapa merupakan tulang belakang anak-anak. Oleh itu, anak-anak akan mudah mengikuti kelakuan ibu bapa. Oleh itu, ibu bapa perlu menjaga kelakuan mereka supaya dapat mendidik anak-anak dengan baik sejak dari kecil. Bak kata pepatah, melantur buluh biarlah dari rebungnya. Yang kedua, peranan masyarakat. Masyarakat perlulah menghormati antara satu sama lain. Hal ini kerana setiap masyarakat mempunyai hak masing-masing. Contohnya, tidak menghina budaya kaum lain kerana hal ini akan menikam sanubari setengah pihak. Tan Sri Dr. Rais Yatim pernah berkata bahawa kita perlu mengekalkan budaya masing-masing di samping menghormati budaya kaum lain. Hal ini menunjukkan bahawa kita perlu menyanjungi kaum lain. Oleh itu, masyarakat perlulah bersatu padu kerana bersatu teguh bercerai roboh. Ketiga, peranan kerajaan. Kerajaan haruslah bersikap adil kepada setiap kaum yang ada di Malaysia. Contohnya, menawarkan peluang pekerjaan dan juga pelajaran yang sama rata tanpa mengikut peratus keramaian sesuatu kaum. Kerajaan perlu bersikap adil kerana setiap kaum mempunyai hak masing-masing. Oleh itu, kerajaan perlulah sentiasa bersikap adil supaya tidak berlaku pecah belah. Akhir kata daripada saya, masyarakat majmuk di Malaysia menjadikan Malaysia negara yang hebat dan perlu dikekalkan supaya masyarakat sentiasa bersatu padu ibarat telur sesakak pecah sebiji, pecah semua. Kita perlu sentiasa berbangga dan menghormati budaya sendiri dan budaya kaum lain supaya hidup sentiasa harmoni. Harapan saya ialah tiada rakyat yang menjadi musuh dalam selimut kerana kita perlu taat kepada negara. Kesimpulannya, kita perlulah sentiasa berusaha untuk mengekalkan keadaan harmoni di negara Malaysia supaya negara kita dapat berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan negara maju yang lain. Sekian, terima kasih.